iaitu Khadijah Al-Khuwailid. Khadijah itu adalah dari alam Melayu. Seorang profesor Malaysia membuat gempar jagat maya, terutama masyarakat Malaysia sendiri. Kehebohan ini disebabkan ia mengatakan bahwa asal dari Siti Khadijah, istri dari baginda Nabi Muhammad, yaitu berasal dari alam Melayu. Hal ini sontak menimbulkan reaksi dan tanggapan dari berbagai kalangan orang-orang Malaysia. Mereka protes terhadap pernyataan sang profesor yang dianggap tidak sesuai dengan fakta sejarah dan dalil yang ada dalam Islam. Tokoh yang ketiga, yaitu Khadijah Al-Khuwailid. Khadijah itu adalah dari alam Melayu. Ada yang mengatakan Khadijah Al-Khuwailid itu dari alam Melayu. Saya rasa tersentak tau dengan pandangan itu. Sebab dalam pencarian saya, penulis-penulis Arab tidak menulis dengan detail siapa Khadijah Al-Khuwailid ini. Dia tak tulis detail. Ya, kerana maklumatnya setakat itu saja. Tiba-tiba kita dapat daripada alam Melayu, Khadijah Al-Khuwailid adalah daripada sini. Dan kita kena maklum, beliau seorang kaya. Beliau merupakan wanita kaya dan mempunyai perniagaan yang besar. Untuk mempunyai perniagaan yang besar pada ketika itu, anda mesti memiliki emas. Sebab dia kena ada suatu yang diminati oleh semua orang di atas dunia ini, iaitu emas. Dan emas tidak ada di bumi Arab. Emas ada di mana, tuan-tuan dan puan-puan? Di tempat kita. Kita ni bumi emas. Tiba-tiba keluar satu orang, walaupun dia profesor sekalipun, dia keluar satu orang, dia pi cakap, dia seorang je hab cakap lagu tu. Orang lain tak cakap lagu tu. Berapa ramai para sarjana dan ulama Islam, khususnya dalam bidang tarikh, dalam bidang sejarah, dalam bidang sirah, tak ada seorang pun ulama yang muktabar, yang diperakui kesarjanaan dia, ilmu dia, yang mengatakan Khadijah tu orang Melayu ataupun daripada alam Melayu. Tak ada. Tiba-tiba datang dia seorang aja yang cakap lagu tu. Maka itu kita panggil menyendiri. Dia seorang. Dia seorang. Kalau dia seorang, dia tokoh yang diakui dalam bidang sejarah, dalam bidang susur galur keturunan, yang tu kita boleh fikir juga mungkin. Tapi masalahnya itu bukan bidang dia. Dan ilmu dia dalam bab itu tidak diakui. Tiba-tiba dia mengeluarkan satu pendapat yang menyanggahi, yang bersalahan dengan sekian ramai para ulama ataupun kaedah-kaedah yang telah ditetapkan. Maka yang tu ada tuhmah kepada dia. Ada tuhmah. Sebab apa? Sebab bila kita minta bukti, dia gagal kemukakan bukti. Dia gagal. Dia tak boleh tunjuk bukti. Lepas tu dia nafi. Dia kata dia tak kata Khadijah tu bangsa Melayu ataupun daripada alam Melayu. Tapi bila kita tengok transkrip ucapan dia, jelas tentang apa yang dia dakwa. Lepas tu macam-macam lah. Sekarang ni zaman medsos, kan? Macam-macam. Kawan-kawan kami pun di kalangan profesor pun duk tulis macam-macam dalam medsos. Ada profesor tu, dia kata apa? Dia kata ni sama ada tak pernah belajar sejarah ataupun gagal geografi. Alam Melayu datang kok mana, kan? Kita pun tak boleh nak faham, tak boleh nak digest, tak boleh nak hadam. Macam mana nak dikaitkan dengan alam Melayu, kan? Sedangkan bila kita tengok susur galur Khadijah radhiyallahu anha, Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha, dia ni tuan-tuan, kita tengok dia punya susur galur dia, tok nenek moyang dia sampai kepada Qusay bin Kilab. Maka dia berkongsi susur galur itu dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita pun, bila kita
menyoroti kita ikut susur galur baginda, dia akan sampai kepada Qusay bin Kilab. Sama sebagaimana Khadijah radhiyallahu anha, kita tengok dia sampai kepada naik tok nenek dia sampai ke atas tu, tuan-tuan, kita akan jumpa Qusay bin Kilab. Jadi ada orang kata, kalaulah Khadijah ni dari alam Melayu, nampaknya ada kemungkinan juga Nabi pun daripada alam Melayu juga. Kan? Jadi kacau bilau, tuan-tuan. Jadi kacau bilau. Maka kita, tuan-tuan, bila kita sebagai seorang pensyarah universiti, kita sebagai profesor, kan, amanah ilmu itu penting. Kan? Amanah ilmu itu penting. Kalau betul kita ada finding, ada dapatan baru yang menunjukkan bahawa kononnya Khadijah ni orang Melayu ataupun daripada alam Melayu, tunjuk. Kan? Apa yang nak disembunyikan? Tunjuk. Biar semua profesor sejarah ataupun para ulama sirah dan sebagainya pakat tengok betul ataupun tidak dakwaan seperti itu. Haru-haru. Hari ni ada seorang prof lah. Kan? Kecoh juga. Dia dakwa lah Siti Khadijah binti Khuwailid ni, isteri Nabi SAW, berasal daripada alam Melayu. Sebab apa? Sebab Siti Khadijah ni kaya. Kaya banyak mah. Mah di Arab ni mana ada. Mah banyak di tanah Melayu. Itu sebablah Siti Khadijah ni di alam Melayu. Soalannya, betulkah di tanah Arab ni tak ada mah? Setahu aku, negara Arab ni lah yang paling banyak mah. Di Mahdul Zahab, dekat Madinah tu. Mah berlambak dekat situ. Dan lombong mah telah beroperasi sejak 5,000 tahun yang lalu. Main mana datang kata tak ada mah di negara Arab ni? Itu belumlah negara-negara Arab yang lain lagi. Aduh, hai, macam mana Khadijah berasal daripada alam Melayu? Lama-lama dia kata Nabi Muhammad pun alam Melayu juga. Mampu eh. Aduh, hai, pasal Khadijah dekat Kelantan tu ada. Khadijah adalah dari tanah Melayu. Baru-baru ni heboh bila seorang profesor membuat satu andaian bahawa Khadijah, isteri Nabi Muhammad SAW, adalah berasal dari tanah Melayu. Kalau kita semak dalam buku Muhammad Riwayat Hidup berdasarkan sumber terawal ni, bab 12 muka surat 48, dinyatakan salah seorang saudaga terkaya di Mekah adalah seorang wanita, Khadijah binti Khuwailid daripada Bani Asad. Beliau adalah sepupu kepada Warqah, seorang Kristian, dan saudarinya Qutailah. Seperti mereka juga, beliau sepupu jauh kepada para putera Bani Hashim itu. Untuk lebih nampak dengan jelas lagi, kita tengok pula poster salasilah Nabi Muhammad SAW ini. Nabi Muhammad SAW telah berkahwin dengan Khadijah binti Khuwailid. Khadijah ini ialah anak kepada Khuwailid yang bernasab keturunan daripada Asad. Sampailah kepada Abdul Uzzah, berjurai keturunan daripada Qusay. Daripada Qusay sehinggalah ke Adnan. Begitu juga jurai keturunan Nabi yang sampai kepada Qusay. Melalui Abdullah, bapanya kepada Abdul Muttalib, kepada Hashim, kepada Abdul Manaf yang merupakan saudara kepada Abdul Uzzah, dan sampai kepada Qusay dan seterusnya Adnan. Ini yang dinyatakan tadi mengenai sepupu jauh Bani Hashim. Belajar sesuatu? Apapun, kita kena dapatkan rujukan yang tepat. Nak dapatkan poster dan juga buku Muhammad ni, tekan beg kuning di bawah sekarang. Bincang pula tentang dakwaan bahawa Sayyidatina Khadijah berasal dari alam Melayu. Halim Abdul Rahman Halim dalam kritikannya telah menyoal ketiadaan bukti konkret yang menyokong dakwaan ini. Beliau menyebut bahawa cara Profesor Dr. Solehah menyampaikan kenyataan ini seolah-olah cuba mengaitkan Khadijah dengan alam Melayu tanpa asas yang kukuh. Dalam hal ini, saya rasa kita perlu melihat kepada fakta sejarah yang jelas dan juga terbukti. Nasab Khadijah binti Khuwailid telah bertemu dengan nasab Rasulullah SAW pada nenek moyang mereka, Qusay bin Kilab, yang merupakan tokoh terkemuka di Mekah dan suku Quraisy. Mari kita lihat nasab Khadijah. Khadijah binti Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzzah bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr. Manakala nasab Rasulullah SAW pula ialah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab
bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr. Kedua-duanya, iaitu Nabi Muhammad SAW dan juga Khadijah, mereka berasal daripada suku Quraisy yang merupakan suku terkemuka di Mekah. Ini menunjukkan bahawa Khadijah adalah seorang Quraisy asli yang lahir, dibesarkan dan tinggal di Mekah sepanjang hidup dia. Jadi dakwaan bahawa beliau berasal dari alam Melayu adalah tidak berasas dan bercanggah dengan fakta sejarah yang telah lama diterima. Seterusnya, Persatuan Staff Akademik UIAM turut mengeluarkan kenyataan yang menegaskan pentingnya menghormati disiplin akademik dan kepakaran dalam wacana awam. Mereka mengingatkan bahawa setiap bidang akademik dibina atas asas penyelidikan dan keilmuan yang ketat dan adalah penting untuk kita menghormati batasan kepakaran kita sendiri dan kepakaran orang lain. Rasulullah SAW sendiri mengingatkan kita dalam sebuah hadis, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw yasmut." Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah berkata baik ataupun dia diam. Sahabat-sahabat, kita perlu memastikan bahawa apa sahaja yang kita sampaikan adalah berdasarkan kepada fakta yang sahih dan bukti yang kukuh, bukan sekadar spekulasi ataupun andai-andaian. Selain itu sahabat-sahabat, kenyataan yang dibuat oleh Profesor Dr. Solehah boleh dikaitkan dengan satu jenis falasi yang dikenali sebagai falasi generalisasi terburu-buru, hasty generalization. Dalam hal ini, beliau telah mengambil satu pandangan ataupun idea daripada VTT, video TikTok, yang tidak mempunyai bukti yang kukuh dan cuba untuk mengaitkannya dengan fakta sejarah yang luas dan kompleks. Ini boleh membawa kepada salah faham dan penyebaran maklumat yang tidak tepat. Kenyataan-kenyataan seperti ini boleh menimbulkan kekeliruan dalam kalangan masyarakat.